Terima kasih Redwin. Kita akan kembali lagi bersama Redwin untuk perkembangan di Jaya selepas ini. Sebelum ini mungkin kita pernah mendengar tentang rancangan struktur negeri, negeri 9 untuk tahun 2001-2020 yang telah pun diwatakan pada 16 Ogos 2007. Dan selepas ini kesinambungannya rancangan struktur negeri 9 sehingga 2045 dan kita bersama dengan pengarah jawatan perancangan bandar dan desa negeri 9 J Hasnan Ibrahim ya. untuk pagi ini uh, untuk struktur ataupun rancangan struktur negeri 9 ini ia merangkumi semua keseluruhan Yeah. Uh, sembilan daerah di negeri sembilan saya fahamkan bukan, bukan sahaja dari segi uh, fizikalnya, dari segi uh, landscape, infrastruktur tapi ia juga merangkumi banyak sektor lain pelancongan, yeah. sumber manusia yeah. uh, secara ringkas dengan pengenalannya yeah. <coughs> Baik, uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat pagi uh, Pertamanya saya ucapkan terima kasih kepada RTM kerana menjemput uh, saya khususnya Jabatan Perancang Bandar dan Desa di sembilan eh? mm -hmm. untuk uh, memberi penerangan lah sebisikit mengenai perancangan negeri Sembilan untuk sehingga 2045 tahun mm -hmm. dalam konteks rancangan struktur negeri Sembilan mm -hmm. Untuk maklumat semua, kita dalam amalan kita sekarang ni dari segi perancangan bandarnya kita menggunakan Keedah rancangan struktur ni untuk merancang bagi sesuatu negeri. Mm -hmm. Dan di peringkat negara sebenarnya kita ada rancangan fizikal negara. Mm -hmm. Itu di peringkat negara. Jadi di peringkat negeri ini kita ada rancangan struktur negeri dan seterusnya di peringkat daerah kita ada rancangan tempatan daerah. Jadi dalam konteks rancangan struktur negeri ini dia memang uh, sambungan lah daripada rancangan struktur sedia ada uh -huh. yang akan tamat tempoh perancangannya sehingga tahun 2020. Uh -huh. Jadi untuk mengambil langkah awal supaya kita bersedia dengan... Uh, pada masa depan kita menyediakan infrastruktur ni sehingga ya 10 uh, tahun ini ke kesinambungannya ya. selepas ya, tahun 2020, 2020. Uh, apa apa perbezaannya apa apa yang paling ketara bezanya selepas fasa 2020 sebelum kita um, pergi ya. ke fasa seterusnya ini? terima kasih ya sebenarnya perancangan ini, dia dia dinamik uh -uh. uh, kita perlu mengambil kira perkembangan semasa uh -uh. dan uh, oleh sebab itu kita masukkan dalam rancangan struktur ini, mm -hmm. terutamanya dari segi dasar-dasar negeri yang ada perubahan berbanding dengan yang dahulu mm -hmm. dan juga um, saya maklumkan dalam konteks negeri S9 ini, saya rasa mungkin uh, taun, apa ini semua sedikit maklum kita ada satu wawasan yang besar iaitu mm -hmm. pembangunan Malaysia Vision Valley mm -hmm. yang meliputi uh, kawasan uh, daerah Seremban dan juga uh, Nilai mm -hmm. uh, dan juga Port Dickson Mm -hmm. Jadi di sini dalam rancangan usuk tu kita ambil kira apa ni perancangan masa depan yang terkini dan juga dari segi perubahan perubahan guna tanah yang uh, agak berbeza dengan yang terdahulu. Jadi rancangan usuk tu sedia ada ni assignment 2020 tu kita perancangannya berdasarkan pada masa itu. Mm -hmm. Tahun 2001 ataupun yeah. kan. Jadi banyak perubahan dari segi uh, wawasan kerajaan negeri, kerajaan negeri, yeah. ataupun di peringkat nasional. Jadi kita ambil kira dalam ni lah Supaya lebih bersedia Sehingga 30 tahun yang akan datang mm -mm. <coughs> Ini termasuk uh, rancangan Malaysia ke-11 uh, ya. Pelaksanaannya dan sebagainya Dan juga projek-projek berimpak tinggi okay, Juga ya. terkandung dalam hmm. rancangan struktur ini ya. Antaranya mungkin boleh kongsikan Ya, ya terima kasih uh, ya, Ini uh, projek berimpak tinggi ni adalah satu elemen yang baru Kita hmm. masukkan dalam hmm. rancangan struktur ni Rancangan struktur yang sedia ada ni tidak ada. Jadi mm -hmm. salah satunya adalah yang seperti mana yang saya nyata tadi MVV tu itu adalah salah satu untuk kawasan negeri Sembilan uh, barat. Mm hmm. Kemudian di timur sana kita ada uh, apa ni uh, food valley uh, di Jempol dan juga di uh, Gemas. Mm hmm. Kemudian di uh, Jelebu kita mencadangkan supaya ada satu uh, projek yang berasaskan biodiversity di daerah Jerbu. Kerana daerah Jerbu itu uh, majoritinya adalah kawasan hutan simpan. Jadi sesuai dengan itu. Di Rembau pun kita cadangkan satu uh, halal hub untuk uh, jadikan satu uh, projek impak tinggi. Uh, di Gemas, uh, kemudian di Port Dickson tradisinya pelancongan. Jadi kita akan uh, perkuatkan lagi. Uh, sektor pelancongan tu. Mm -hmm. uh, menarik tentang sektor pelancongan kerana uh. bila saya belak sepintas yeah. lalu ini memang banyak tumpuan diberikan kepada uh, infrastruktur dari segi mm. uh, pelancongan yeah. itu ya termasuk cadangan kereta berkelajuan tinggi yang akan melalui negeri Sembilan yeah. juga dan juga di uh, Port Dickson nanti akan uh, dibangunkan sebagai bandar pantai peranginan negara zone wellness yes, uh, itu yeah. di Port Dickson yeah. jadi untuk menarik <coughs> uh, dan menjana lagi ekonomi di negeri Sembilan itu tujuan tu ya yeah, betul betul <coughs> ya eh uh, terlanjur dah bercakap mengenai uh, high speed rail ataupun mm -hmm. tu uh, dalam rancangan infrastruktur ni kita ambil ke semua infrastruktur utama mm -hmm. ya dari segi lebuh raya kemudian mm. rail uh, kemudian daripada Port Dickson ke uh, daripada Seremban ke Port Dickson mm -hmm. laluan kereta api akan dibangunkan semula uh, dan juga kita akan ada West Coast uh, Expressway daripada Banting sehingga ke selatan sana. Mm -hmm. Dan juga dari segi pelancongan kita uh, cadangkan uh, akan mempergiatkan lagilah uh, apa ni sektor tu uh, dan uh, termasuklah uh, pelancongan kesihatan ni. Mm. Uh, jadi, yeah. uh, untuk menghasilkan draft ini uh, uh, mengambil kira pendapat semua mm. uh, dari pelbagai, pelbagai lapisan mm. bukan sahaja pihak perusahaan tapi juga mm. sektor swasta juga terlibat yeah. dalam rangka mm. uh, draft ini untuk yeah. perancangan masa depan uh, negeri sembilan ya. yeah. prosesnya bagaimana? Yeah, okay. uh, pada peringkat awalnya kita uh, mengadakan apa yang kita panggil sebagai public city awal mm -hmm. di mana kita war-warkan kepada masyarakat kepada NGO pelbagai semua kita dapatkan pendapat mereka mm -hmm. bagaimana negeri Sembilan pada masa harapan sepatutnya dirancang mm -hmm. ha, itu peringkat awalnya kemudian kita merangka asas rujukan apa semua pelbagai dan kita seterusnya kita keluarkan apa yang dipanggil laporan uh, pemantauan. Mm -hmm. ha, laporan uh, aya ah, apa untuk mendapatkan maklumat asas. Ha hmm, ah, hmm, seterusnya kita keluarkan inilah draftnya, hmm, Tapi di peringkat tu banyak peringkat mesyuarat, perbincangan hmm, dan pelbagai penilaian, dan dan penilaian. Dan prosesnya agak rumit ya. juga. Hmm. Tapi yang menariknya rakyat negeri sembilan sendiri boleh memberikan input bagaimana negeri sembilan yang mereka bayangkan pada hmm. tahun ya. 2045 akan datang. Betul. Ha. ha maknanya elemen ketelusan tu ada. Ha. Ha. Kerajaan mempamerkan ha, apa yang kita rancang dan hmm. penduduk boleh berikan pandangan lah. Um, negeri Sembilan um, tak jauh dari Lembah Kelang adakah mengambil kira um, untuk menghasilkan draft ini persaingan persaingan dari segi negeri-negeri uh, hmm. yang berjiran dengan yeah. Negeri Sembilan, contohnya yeah. Melaka, Selangor yeah. Yeah. Itulah seperti mana yang kita, saya nyatakan tadi di peringkat nasional itu kita ada rancangan uh, rancangan fizikal negara uh -uh. di situ kita tengoklah kita rancangkan supaya setiap negeri ini berpeluang mm -hmm. untuk membangun mm -hmm. jadi kita tak bolehlah kata Negeri Sembilan saja yang, tahu kan mm -hmm. uh, dan juga dari segi koordinasi kita ada mm -hmm. antara negeri itu mm -hmm. kita sebenarnya di peringkat uh, tertinggi kita ada majlis perancangan fizikal negara mm -hmm. yang dipenguruskan oleh yang amat Berhormat Perdana Menteri mm -hmm. di situ pun dibincang juga perkara-perkara yang berkaitan perancangan setiap negeri mm -hmm. jadi kita ada lah antara negeri itu Mm -hmm. Jadi untuk mengambil uh, bahagian sebagai rakyat yang mungkin uh, dalam draft atau pesuatu rancangan ini apa yang boleh dilakukan untuk sama-sama ya. uh, menjayakan visi dan juga misinya itu. Ya. Jadi uh, dalam konteks ni kita akan mengadakan uh, program public sti mm -hmm. dan dijangka akan dilancarkan oleh uh, Yang Amat berhormat Menteri Besar Negeri Sembilan mm -hmm. pada 15 Ogos mm -hmm. Ogos. <coughs> Jadi uh, program Palestin ni kita akan pamerkan uh, draft rancangan struktur ni uh -huh. kepada semua orang semua lapisan uh -huh. dan mereka uh, bebas untuk memberi ulasan ataupun cadangan uh -huh. kepada draft ni uh -huh. ya melalui borang yang kita sediakan dan juga website Hmm. website pun mereka boleh apa, ni, layari dan dapatkan akses, itulah, akses kepada itu ada enam bahagian kesemuanya hmm. dasar perancangan strategik ke sembilan yeah. arah tujuh pembangunan negeri sembilan plan strategik. Yeah. kalau dinamakan draft maksudnya ia masih lagi uh, boleh berubah yeah. Yeah. jadi peringkat so. uh, akhirnya yeah. uh, bila akan selesai okay. untuk uh, rancangan struktur negeri sembilan yeah. 2045, bila? jadi itulah uh, kita jangkakan pada hujung tahun ini uh. akan dia di di muktamadkan dan sebenarnya perlu diwartakan ya yeah. di peringkat negeri sebelum dilaksanakan ha. kerana perlu perlu cepat dari segi yeah, yeah. pembangunan fizikal <laughs> yeah. rancangannya dah cantik yeah. dalam buku dalam draft tapi ha. pelaksanaannya itu yang, yeah. yang yang lebih penting apa yeah. cabaran sebenarnya dari segi mungkin ada uh, cabaran dari segi kos uh, juga agak uh, memberikan hmm. uh, satu impak kepada pembangunan Ya betul, uh, kita sekarang ni memanglah apa yang kita rancang terutamanya mm -hmm. infrastruktur tu memerlukan kos yang tinggi yeah. ya, yang tinggi dan kita juga mengharapkan pihak swasta juga mm -hmm. memainkan peranan lah mm -hmm. untuk uh, menjalankan perancangan yang kita rancang mm -hmm. uh, dan juga pemaju, perumahan, mm -hmm. apa semua tu mm -hmm. pun kita perlulah. lah untuk tarik pelibatan daripada pihak swasta ini uh. ada insentif mungkin ditawarkan oleh atau diberikan oleh pihak kerajaan negeri atau yeah. bagaimana kerjasama kolaborasi itu boleh terjalin. Uh -huh. Ya, yeah, uh, untuk uh, pembangunan ni kita sebenarnya ada satu kaedah iaitu uh, melalui kemenaran merancang. Mm -hmm. Ya. Yeah. Setiap rancangan itu perlu melalui proses tu dan proses tu melalui pihak berkuasa tempatan. Mm -hmm. Dan di situ adalah berapa insentif yang mm -hmm. boleh uh, diberikan oleh inilah pihak sama ada pihak berkuasa tempatan hmm. ataupun uh, pihak uh, kerajaan negeri. Hmm. Ha, jadi apa yang penting pihak swasta uh, ran, apa ni kemukakan hmm. apa yang dia dia cadangkan dan hmm. ak akan dinilai oleh ni lah hmm. pihak berkuasa tempatan dan kerajaan negeri itu dia. Ya yeah. hmm. dan draft <coughs> pembangunan ini struktur rancangan ini meliputi semua lebih 600 ribu hektar. Kita negeri sembilan, di putih sembilan hmm. daerahnya bukan saja tumpu di uh, ibu negeri di Seremban ataupun di tempat lain, tapi uh, di desa juga perancangan itu yeah. uh, dilakukan. Di jadi kita semuanya impikan wajah baru negeri sembilan pada yeah. 2045. Yeah. Wajah yang bagaimana <laughs> yang mungkin boleh kita berikan bayangan pada yeah. uh, rakyat negeri sembilan dan yeah. kesohor rakyat Malaysia khususnya. Baik. Uh, hmm. Jadi uh, dari segi perancangannya, seperti mana yang saya saya nyatakan tadi di uh, sebelah barat ni 9 ni daerah Seremban, Nilai dan juga Port Dickson ni itu dah pesat pembangunan Ya kan. Jadi kita MBB itulah kita menggunakan supaya perbandarannya lebih mm -hmm. terancang mm -hmm. kan, tu apa semua. Mm -hmm. Di uh, bahagian timur tu mm -hmm. dia lebih banyak kawasan luar bandar apa semua tu kan uh, pertanian apa semua tu. Jadi sebenarnya kerajaan negeri pun ada inisiatif untuk menjadikan dasar pembangunan dan pemodenan Negeri 9 30 tahun. Mm Heeh. -hmm. Bermana sehingga 2045 juga. Jadi di situ pun penekanan kepada pengguna lu banda mm -mm. diberikan. Jadi em um, rancangan struktur 9 ni uh, menyokong dasar kerajaan negeri untuk supaya pembangunan negeri ni uh, dia terancang, teratur sama ada di sektor bandar mm -mm. atau polo banda. Mm -mm. Ha itu dia punya. Iyalah, perancangan mm. ini adalah untuk anak cucu masa depan yeah, kita so, <laughs> kita tak tahu lagi dapat Melihat tahun <laughs> oh, yeah. 2045. Yeah, Baik, so, terima kasih yeah. uh, saya ucapkan kepada pengarah jadual perancangan bandar dan Desa negeri sembilan, J. Hasnain Ibrahim yang yeah. berkongsi dengan draft rancangan suatu negeri sembilan 2045 sekali lagi uh, pada 15 Ogos nanti yeah. akan dialu-alukan ah, yeah. untuk orang ramai sama-sama memberikan pandangan dan juga input mengenai draft ini. Sebelum yeah. itu boleh akses dahulu di yeah. laman. Uh, laman web uh, jabatan saya uh -huh. ataupun uh, jabatan Perjabat Bandar dan desa semenanjung malaysia uh -huh. ha, untuk uh, untuk uh, ketahui apakah uh, wajah negeri Sembilan pada tahun 2045 cuma saya bagi maklum uh -huh. uh, yeah. uh, kita bagi masa 8 uh, minggu 8 minggu uh, untuk uh -huh. memberikan pandangan hmm. kepada, itu masa uh, yang uh, cukup yeah. uh, lama dan yeah. boleh yeah. memberikan segala pandangan dan juga cadangan pada anda uh, kepada